selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu berharap murid-murid berada dalam keadaan sehat dan ceria. Nama cikgu, Cikgu Yong Buat Baby, guru cemerlang geografi dan berkhidmat di SMK Taman Maluri, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk pembandaran siri kedua, Geografi Tingkatan 5. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai dua objektif pembelajaran. Yang pertama, murid-murid dapat menyatakan dan menghuraikan kesan pembandaran. Yang kedua, murid-murid dapat menghuraikan dengan contoh langkah-langkah untuk mengurangkan masalah pembandaran. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut, kita imbas kembali apa yang dimaksudkan dengan pembandaran. Cikgu bagi masa 30 saat untuk murid-murid berfikir. Baiklah, masa telah tamat. Berikan maksud pembandaran. Tepat sekali, murid-murid. Bagus. Pembandaran bermaksud proses perubahan pertempatan daripada luar bandar kepada bandar. Selain itu, pembandaran juga bermaksud perkembangan bandar menjadi bandar lebih besar dan kompleks. Contohnya, perubahan pertempatan luar bandar Kuala Lumpur pada tahun 1920 kepada pertempatan bandar sehingga kini akibat daripada pembandaran. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat kepada topik pembelajaran kita pada hari ini, iaitu kesan pembandaran. Pembandaran membawa kesan ketara ke atas landscape, sosioekonomi dan alam sekitar kawasan tersebut. Kita lihat dahulu kesan pembandaran yang pertama, iaitu perubahan landscape. Perubahan landscape bandar akibat pembandaran melibatkan perubahan bangunan, jalan pengangkutan dan perubahan guna tanah bandar. Murid-murid, lihat pada paparan slide, cuba perhatikan bentuk bangunan-bangunannya. Adakah bangunan-bangunan tersebut rendah dan dibina jarak-jarak atau jarang-jarang? Tidak kan? Bangunan di bandar telah berubah bentuknya dan jauh berbeza dengan bentuk bangunan di luar bandar. Di bandar, terdapat banyak bangunan penjaga langit yang dibina dan disusun rapat-rapat. Manakala, bangunan kediaman pula menunjukkan tren pembinaan rumah bertingkat-tingkat seperti rumah pangsa puri. Cuba murid-murid fikirkan, kenapa keadaan sedemikian berlaku? Cuba fikirkan. Ya, tepat sekali. Pembinaan bangunan penjaga langit, bangunan disusun rapat-rapat dan pembinaan rumah bertingkat-tingkat disebabkan permintaan yang tinggi untuk kemudahan, perumahan, ruang perniagaan dan perkhidmatan. Selain itu, kekurangan tanah dan kos tanah tinggi juga menyebabkan pembinaan bangunan sedemikian. Boleh murid-murid? Bagus! Baiklah, sekarang kita lihat pula perubahan landscape dari segi perubahan jalan pengangkutan. Perubahan jalan pengangkutan juga sangat jelas kelihatan di bandar akibat pembinaan lebuh-lebuh raya. Contohnya di Kuala Lumpur, jalan raya yang tersedia ada diperluas dan dinaik taraf menjadi lebuh raya. Perubahan landscape juga berlaku akibat pembinaan lebuh raya bertingkat seperti lebuh raya Akleh iaitu Ampang Kuala Lumpur Elevated Highway. Lebuh raya Akleh merupakan lebuh raya bertingkat pertama di Malaysia. Lebuh raya Akleh dibina bertujuan untuk mengurangkan kesesakan di sepanjang jalan Ampang dan memudahkan para pengguna memasuki pusat bandaraya Kuala Lumpur.
pembinaan jaringan pengangkutan yang moden seperti transit aliran ringan di bandar turut mengubah landskap bandar Kuala Lumpur. Murid-murid bolehlah lihat gambar pada paparan slide. Sekarang kita lihat pula perubahan landskap dari segi guna tanah. Contohnya, Kuala Lumpur pada suatu ketika dahulu merupakan kawasan hutan belantara. Kemudiannya, berkembang menjadi bandar akibat pelumbungan biji timah. Di sini, guna tanah di Kuala Lumpur telah berubah daripada guna tanah hutan, pelumbungan dan berubah kepada guna tanah perdagangan, perniagaan dan kediaman. Seterusnya, kita lihat pula kesan pembandaran dari segi sosioekonomi. Terdapat dua kesan sosioekonomi iaitu kesan positif dan kesan negatif. Murid-murid, mari kita tengok kesan positif sosioekonomi dahulu. Antara kesan positif sosioekonomi ialah yang pertama, pertambahan penduduk pesat dan meningkatkan peluang pekerjaan. Pembandaran telah menyebabkan berlakunya pertambahan penduduk yang pesat. Sebagai contoh, Kuala Lumpur pada tahun 1957 jumlah penduduknya hanya 30,000 orang telah bertambah kepada 452,000 orang pada tahun 1970 dan dianggarkan meningkat kepada 32.6 juta orang pada tahun 2019. Pertambahan penduduk yang pesat telah menyebabkan bekalan tenaga kerja yang banyak untuk sektor pembinaan, perindustrian dan perkhidmatan. Seterusnya, pembukaan bandar-bandar baru telah menambah peluang pekerjaan di sektor perniagaan dan perkhidmatan, terutamanya dalam institusi kewangan, insurans dan perhotelan. Cuba murid-murid sebutkan institusi kewangan dan institusi insurans yang terdapat di Malaysia. Ya, banyak kan? Syabas, pandai murid-murid. Contoh institusi kewangan di Malaysia ialah Bank Rakyat, Maybank, Public Bank, Bank Islam dan bank-bank lain. Manakala, contoh institusi insurans pula ialah Great Eastern, AIA, Prudential, Etika Insurans dan banyak lagi, kan? Murid-murid, sekarang kita lihat pula kesan negatif sosioekonomi akibat pembandaran. Yang pertama, wujudnya kawasan setinggan. Yang kedua, peningkatan harga tanah. Yang ketiga, peningkatan kadar kemiskinan dan kadar pengangguran. Dan yang keempat, peningkatan masalah sosial. Cuba lihat paparan slide. Pembandaran menyebabkan wujudnya kawasan setinggan. Pernahkah murid-murid dengar tentang kawasan setinggan? Pernah? Bagus! Baiklah, apakah yang dimaksudkan dengan kawasan setinggan? Ya, hebat sekali! Kawasan setinggan ialah kawasan penempatan yang terletak di atas tanah kerajaan dan rumah-rumah yang dibina di atasnya tanpa mendapat kebenaran pihak kerajaan. Kawasan setinggan wujud kerana harga dan sewa rumah di bandar adalah tinggi. Penduduk yang berpendapatan rendah tidak mampu untuk menyewa rumah, apatah lagi memiliki rumah di bandar. Migrasi penduduk yang tidak mempunyai kelayakan akademik ke bandar menyebabkan mereka gagal mendapat pekerjaan. Ini menyebabkan berlakunya masalah pengangguran dan masalah kemiskinan di bandar.
Cuba bayangkan, sekiranya masalah pengangguran dan masalah kemiskinan berlaku, apakah yang akan berlaku seterusnya? Cuba fikir. Ya, masalah sosial iaitu kejadian jenayah akan berlaku. Kejadian jenayah yang sering berlaku di bandar ialah rompakan, kes dadah dan kejadian ragut. Selain kejadian jenayah yang cikgu sebut, cuba sebut contoh kes jenayah yang lain. Ya, murid-murid, antaranya ialah penculikan, pembunuhan, samun dan banyak lagi kan? Akibat daripada desakan dan tekanan hidup, mereka tiada pekerjaan atau mereka yang bekerja dengan upah yang rendah akan melakukan jenayah yang disebut tadi untuk mendapatkan wang segera. Murid-murid, sebentar tadi kita telah mempelajari kesan pembandaran dari segi perubahan landscape dan sosioekonomi. Sekarang kita lihat pula kesan pembandaran terhadap alam sekitar. Antara kesan pembandaran terhadap alam sekitar ialah yang pertama, Pulau Haba, yang kedua, pencemaran udara, yang ketiga, pencemaran air dan yang seterusnya, berlakunya banjir kilat. Kita lihat kepada kesan pembandaran terhadap alam sekitar yang pertama iaitu Pulau Haba. Tahukah murid apakah yang dimasukkan dengan Pulau Haba? Tepat sekali murid-murid. Pandai. Pulau Haba ialah udara panas di pusat bandar yang menyebabkan peningkatan suhu lebih tinggi berbanding kawasan di sekitarnya. Cuba perhatikan bangunan-bangunan yang dibina di bandar. Bangunannya berdinding cermin, dibina rapat-rapat, tinggi dan jalan rayanya berturap. Permukaan bandar yang dilitupi dengan tar dan konkrit menyebabkan berlakunya Pulau Haba. Bangunan-bangunan yang tinggi menghalang pergerakan angin dan bangunan yang bercermin pula memantulkan kembali udara haba ke udara. Akibatnya, suhu di bandar meningkat dan bandar menjadi Pulau Haba. Murid-murid, sekarang kita lihat pula kesan pembandaran terhadap alam sekitar yang kedua iaitu pencemaran udara. Cuba lihat paparan slide, kegiatan manusia telah menyebabkan berlakunya pencemaran udara. Peningkatan bilangan kenderaan dan kilang di kawasan bandar membawa kepada peningkatan asap. Pembebasan asap kenderaan dan asap kilang yang mengandungi sulfur dioksida dan nitrogen oksida menyebabkan berlakunya pencemaran udara. Seterusnya, kita lihat kesan pembandaran terhadap alam sekitar yang ketiga iaitu pencemaran air. Murid-murid, apakah punca pencemaran air? Bagus, murid-murid. Pencemaran air berlaku akibat pertambahan pesat kawasan perumahan dan kilang di kawasan bandar. Cuba perhatikan pencemaran air yang berlaku di negara kita. Lumpukan sampah atau sisa-sisa domestik dan juga perubahan warna air sungai. Seperti murid-murid sebut tadi, pertambahan pesat kawasan perumahan atau peningkatan bilangan rumah dan kilang di bandar telah mencemarkan air. Ini kerana pertambahan bilangan rumah telah meningkatkan pengaliran kumbahan dan sisa-sisa domestik ke dalam sungai. Sektor kilang pula mengalirkan sisa-sisa toksik melalui sistem perparitannya ke dalam sungai. Maka berlakulah pencemaran air. Kesan pembandaran terhadap alam sekitar yang keempat ialah berlakunya banjir kilat. Murid-murid bolehlah lihat paparan gambar banjir kilat yang berlaku di kawasan bandar. Pernahkah murid-murid melihat banjir kilat yang berlaku? Pernah?
Ya, memang benar. Apakah kesan banjir kilat yang berlaku? Ya, banjir kilat menyebabkan kerosakan harta benda. Banjir kilat sering berlaku di bandar kerana permukaan bandar yang tepu bina menghalang air hujan daripada meresap ke dalam tanah. Sistem perparitan yang tersumbat dengan sampah sarap juga punca kepada berlakunya banjir kilat. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah mempelajari kesan pembandaran. Boleh tak murid-murid sebutkan kesan pembandaran yang telah kita pelajari sebentar tadi? Wow, bagus murid-murid. Pandai sekali. Kesan pembandaran terbahagi kepada tiga, iaitu perubahan landscape, sosioekonomi dan kesan alam sekitar. Cikgu rasa murid-murid dapat memahami kesan pembandaran dengan baik. Syabas. Sekarang kita lihat pula langkah mengurangkan masalah pembandaran. Untuk mengatasi masalah pembuangan sisa pepeja di kawasan bandar, langkah-langkah berikut perlu diambil. Antaranya ialah yang pertama, membina incinerator untuk melupuskan sampah secara tertutup dan terkawal. Yang kedua, menggalakkan amalan kita semula barangan terpakai dan seterusnya mengadakan kempen kesedaran tentang alam sekitar. Lihat kepada gambar yang dipaparkan. Gambar menunjukkan tempat pembuangan sisa pepeja. Cuba murid-murid bayangkan, sekiranya tidak ada perancangan dan tindakan segera, apakah yang akan berlaku kepada negara kita? Ya, tepat sekali. Negara kita akan dipenuhi dengan sisa pepeja. Oleh itu, incinerator perlu dibina untuk melupuskan sampah secara tertutup dan terkawal. Murid-murid bolehlah melihat incinerator pada paparan slide. Selain itu, masalah pembuangan sisa pepeja juga dapat dikurangkan dengan menggalakkan masyarakat mengamalkan amalan kita semula. Cuba murid-murid sebut tiga amalan kita semula. Bagus! Yang pertama, reduce, kurangkan. Yang kedua, recycle. Kita semula dan yang ketiga, reuse, guna semula. Dalam kehidupan harian, murid-murid laksanakan amalan kita semula ataupun tidak? Sangat bagus! Cikgu harap kita sama-sama mengamalkan amalan kita semula agar negara kita bersih dan sejahtera. Kempen kesedaran tentang alam sekitar juga adalah penting untuk mengurangkan masalah pembuangan sisa pepeja. Berdasarkan pengetahuan sedia ada, berikan contoh kempen kesedaran alam sekitar. Bagus! Tepat sekali murid-murid. Contohnya ialah kempen Jom Kita Semula dan kempen Cintai Alam Sekitar. Jom kita lihat pula langkah mengurangkan pencemaran udara dan peningkatan suhu bandar atau dikenali sebagai Pulau Harbour. Antara langkah-langkahnya ialah mewujudkan kawasan hijau dalam bandar. Yang kedua, menggalakkan penggunaan petrol tanpa pelamban. Yang ketiga, menggalakkan penggunaan pengangkutan awam. Lihat pada gambar yang dipaparkan. Gambar yang dipaparkan menunjukkan wujudnya kawasan hijau dalam bandar. Contohnya, wujudnya taman rekreasi seperti Taman Rekreasi KLCC Kuala, Kuala Lumpur. Pokok juga ditanam di sepanjang jalan raya di kebanyakan bandar di Malaysia. Murid-murid, kenapa pentingnya kawasan hijau dalam bandar? Tepat sekali, pandai anak murid cikgu. Ini kerana tumbuhan hijau dapat membantu menyerap gas karbon dioksida di udara dan akhirnya mengurangkan pencemaran udara. Seterusnya, untuk mengurangkan pencemaran udara, masyarakat juga digalakkan menggunakan petrol tanpa pelamban.
penggunaan petrol tanpa pelampung seperti RON 95 dan RON 97 dapat mengurangkan kandungan pelampung dalam pelepasan asap kenderaan. Penggunaan pengangkutan awam seperti bas awam, komuter dan transit aliran ringan ataupun LRT. Penggunaan pengangkutan awam dapat mengurangkan bilangan kenderaan persendirian. Dengan ini, dapat mengurangkan pembebasan asap yang mengandungi karbon dioksida dan sulfur dioksida. Boleh murid-murid? Faham? Sangat bagus. Untuk mengurangkan masalah banjir, langkah yang perlu diambil ialah membaiki sistem perparitan. Membaiki sistem perparitan untuk melancarkan aliran air, kerja-kerja membersih, melurus, melebar dan mendalamkan parit perlu dilakukan secara berterusan supaya parit tidak tersumbat. Akhir sekali, kita lihat kepada langkah mengurangkan kesesakan penempatan. Antara langkahnya ialah yang pertama, penempatan semula setinggan melalui pembinaan rumah kos rendah, rumah pangsa dan rumah pangsa puri. Yang kedua, pembinaan bandar satelit seperti pembinaan bandar Petaling Jaya untuk Kuala Lumpur dan bandar Senawang untuk Seremban. Contohnya, pembinaan rumah pangsa puri adalah seperti yang ditunjukkan pada gambar yang dipaparkan. Pembinaan rumah pangsa puri atau rumah pangsa kos rendah dapat mengatasi masalah kesesakan pertempatan dan masalah ruang tanah yang terhad di kawasan bandar. Bandar satelit dibina bertujuan untuk mengatasi masalah kesesakan penduduk dan masalah tempat tinggal di bandar induk. Murid-murid, ingat lagi tak contoh bandar satelit yang telah kita pelajari? Ingat? Okey, cuba sebut. Bagus murid-murid. Contohnya, bandar satelit Petaling Jaya dan bandar satelit Senawang. Sangat bagus. Murid-murid, cuba lihat paparan slide. Bandar satelit Petaling Jaya dibina untuk mengatasi masalah kesesakan pertempatan di bandar induknya iaitu Kuala Lumpur. Kita telah selesai mempelajari kesan pembandaran dan langkah mengurangkan kesan pembandaran. Sekarang, mari kita uji minda. Soalan pertama, apakah kesan pembandaran yang berlaku di Malaysia? A. Kekurangan pekerja. B. Wujud kawasan hijau. C. Migrasi keluar bandar. D. Wujud pertempatan setinggan. Cuba fikirkan apakah jawapannya. Sangat bagus murid-murid, tepat sekali. Jawapannya ialah D, wujud pertempatan setinggan. Mudah kan? Mari kita lihat pula soalan kedua iaitu kemukakan langkah yang boleh dilakukan untuk mengurangkan risiko akibat fenomena seperti foto tersebut. Cuba fikir dan cuba jawab. Ya, murid-murid, jawapannya ialah membaiki sistem perparitan. Contoh membaiki sistem perparitan? Bagus! Pandai anak-anak murid cikgu. Contohnya, membersih, melurus, melebar dan mendalamkan parit dari semasa ke semasa untuk memastikan parit tidak tersumbat. Apabila parit tidak tersumbat, apa yang berlaku? Cuba fikir. Ya, sangat bagus. Apabila parit tidak tersumbat, maka banjir kilat juga dapat dikurangkan atau dapat dielakkan. Kita sudah sampai kepada penghujung rancangan.
Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai dua objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu dapat menyatakan dan menghuraikan kesan pemandaran. Yang kedua, dapat menghuraikan dengan contoh langkah-langkah untuk mengurangkan masalah pembandaran. Boleh tak murid? Boleh? Sangat bagus. Akhir kata, cikgu menyeru kepada semua agar menjaga dan memelihara alam sekitar. Sesungguhnya, Malaysia tidak akan berjaya sebagai negara maju sekiranya kita gagal mengimbangi pembangunan negara dengan pemeliharaan alam sekitar. Faham semua? Faham? Bagus. Murid-murid, sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.